Kalau korang jenis kulit yang berminyak gila dan korang dah tepek banyak gila benda kat muka korang, tapi still muka korang nampak macam bola disco bergerak. Kalau korang ada masalah macam tu, hari ni abang nak tunjukkan pada korang satu lagi benda yang korang boleh buat untuk bantu kurangkan sikit minyak kat muka korang, supaya bila orang lain nampak korang, tak adalah diorang rasa macam nak goyang telur atas muka kau. Dan cara yang abang maksudkan ni ialah dengan penggunaan sunscreen. Yes, sunscreen boleh bantu kawal minyak dekat muka korang, tapi sunscreen bukan sebarang sunscreen. Ada jenis sunscreen tertentu yang korang kena cari untuk bantu selesaikan masalah ni, okey? Dan dalam video ni kita ada giveaway. Yay! Dan giveaway ni abang buat kat Facebook. Bukan satu, bukan dua, bukan tiga. Kita nak cari 20 pemenang. Woo! Untuk giveaway kali ni, setiap seorang daripada korang akan dapat Black Tea Mask Pack daripada Amish ni, brand daripada Korea. Dan giveaway ni abang buat dekat Facebook saja, okey? So kalau korang nak tahu detail pasal giveaway ni, apa yang korang perlu buat untuk menang, teruskan menonton. Kalau korang-korang yang tengah tengok ni tak pernah pakai sunscreen, tak tahu apa tu sunscreen, ataupun korang fikir sunscreen tu korang perlu pakai masa korang pergi pantai saja, stop tengok video ni. Dan abang nak korang pergi balik scroll kat channel abang, abang ada buat video basic tentang sunscreen, korang pergi tengok tu dulu, okey? So yeah, tadi abang cakap penggunaan sunscreen boleh bantu untuk kawal minyak kat muka kita. Ini bukan propaganda, okay? Ni fakta. Macam korang tahu, sunscreen ada dua jenis, iaitu physical dan juga chemical sunscreen. Dan jenis sunscreen yang boleh bantu untuk kawal minyak kat muka korang ialah physical sunscreen saja, okey? Chemical sunscreen tak boleh buat benda ni. Dan mesti physical sunscreen yang ada kandungan zinc oxide dalam dia. Zinc oxide itu kunci dia. Sebab bahan zinc oxide ni, dia ada keupayaan untuk tahan pengeluaran minyak dekat muka kita. Bila minyak tu nak keluar kat body kita, dia tolak masuk balik, tolak masuk balik, tolak masuk balik. Okey, itu yang dibuat oleh zinc oxide. Sebab itulah kalau korang dah biasa pakai sunscreen, korang pernah pakai sunscreen yang ada kandungan zinc oxide dalam dia, korang akan perasan yang kulit muka korang tak berapa berminyak. Dan ni juga merupakan sebabnya kenapa bila pakai physical sunscreen kita rasa kering sikit muka ni, disebabkan bahan zinc oxide dalam tu. Tapi tak boleh dinafikan lah, memang zinc oxide ni membantu dalam kawal pengeluaran minyak kat muka kita. Dan disebabkan itulah, untuk korang-korang yang berkulit berminyak kalau sana, sangat disarankan untuk pakai physical sunscreen berbanding chemical sunscreen. Sebab physical sunscreen ni lagi banyak kelebihan dia, banyak benefit dia untuk orang kulit berminyak. Cuba terapkan penggunaan physical sunscreen yang ada kandungan zinc oxide dalam rutin menjaga muka korang, insyaAllah dia akan bantu. Dan hari ni abang ada satu physical sunscreen yang abang nak kenalkan pada korang. Abang rasa ramai korang tahu pasal benda ni sebab ramai daripada korang yang request abang untuk review produk ni, okay? Iaitu Complete No Stress Physical Sunscreen daripada Exist Y. Yes, ini produk yang baru lagi diorang keluarkan. Ramai gila korang request abang untuk review benda ni. Ini ialah physical sunscreen. Dalam ni ada zinc oxide, iaitu bahan ketiga dia ialah zinc oxide, dan ada juga titanium dioxide. Dua ni diorang punya UV filter, okay? Dan dia bagi SPF 50+ dan PA++++. Banyak gila ingredient yang bagus dalam ni. Tapi yang paling penting, dalam ni ada mugwort. Kalau korang tak pernah dengar, bahan ni ialah bahan yang tengah trending, tengah famous dekat Korea sekarang. Belum-belum je nama skincare keluarkan produk dengan gunakan bahan ni, mugwort. Mugwort ni tumbuhan lah, okay? Basically apa yang dia buat, antibacterial, antifungal dan anti-inflammatory. Dia boleh tenangkan kulit muka, boleh rawat dan sembuhkan kulit muka, dan dia bekalkan muka kita dengan banyak gila khasiat macam vitamin E dan juga antioksidan. Boleh rawat kemerahan kat muka dan bantu dalam masalah kulit sensitif. So basically ingredient yang sangat bagus, banyak gila khasiat dia. Dan dalam ni juga ada niacinamide 2%. Tadi kita dah ada zinc oxide untuk kawal pengeluaran minyak kat muka kita. Lepas tu dalam ni ada niacinamide lagi yang juga bantu kawal pengeluaran minyak kat muka kita. Ada squalene, ada calendula, grapeseed extract, sunflower seed oil, tocopherol, tripeptide. Banyak gila bahan-bahan yang bagus dalam ni. Kalau korang jenis yang pada sunscreen pun korang nak ingredient-ingredient yang bagus dalam dia, then sunscreen ni memang menang, okay? Banyak gila bahan-bahan yang bagus dalam ni. Tak ada alcohol, tak ada fragrance. Banyak bahan yang bagi hydration dan lembapkan muka juga dalam ni. So bila keluarkan botol dia macam ni rupa dia. Yang ni 50ml. Sekali lagi dia nak buka dia jenis macam ni. Kena pusing-pusing-pusing macam ni, abang tak minat. So kat muka abang sekarang paling atas cuma ada moisturizer saja. So abang nak tunjuk korang texture sunscreen ni kat muka abang dan finishing dia macam mana. Korang pasti terkejut. Okay, abang ambil banyak tu. Mari abang tunjukkan korang kenapa abang suka gila sunscreen ni, okay? Pertama, abang beritahu dulu, kalau korang tak pernah pakai physical sunscreen ni selalunya susah sikit nak blend kat muka. Yang kedua, physical sunscreen ni selalunya ada kesan putih-putih kat muka. Kalau korang jenis kulit gelap sikit tu, muka korang akan nampak kelabu sikit. Physical sunscreen juga selalunya rasa tebal, rasa berat kat muka, okay? So, ramai orang tak suka perasaan macam ni. So, generally, itu karakteristik physical sunscreen. Tapi, sunscreen daripada Exist Y ni lain sikit daripada physical sunscreen traditional. Kita blend. Yep. Yes.
Ya, korang nampak tak macam mana senangnya abang blend? Nampak tak berapa senangnya abang blend tadi? Yes, cepat gila. Senang gila nak blend dan dia rasa moisturizing. Tak rasa kering. Okay, first time abang pakai sunscreen ni abang terkejut. Abang tengok balik kotak dia, ni betul ke tidak physical sunscreen ni? Sebab abang tak boleh percaya yang dengan bahan-bahan yang ada dalam ni dia boleh bagi texture yang sangat senang blend dan finishing macam tu. Yang senang nak blend, tak banyak white cast, masih membuatkan muka tak keringkan muka dan finishing dia rasa ringan kat muka. Okay, so korang boleh tengok finishing dia macam mana. Dia bukannya glowy gila berkilat macam chemical sunscreen, adalah sikit glow tapi glow macam glow from within. Okay, macam glow dari dalam hati sanubari kulit yang sihat. So macam abang dah apply ni lebih kurang dah 5 minit dah. Kalau korang pegang sekarang, dia rasa kesat je, tak ada rasa berminyak. Bukan kesat, dia tak rasa berminyak tapi kulit korang masih rasa lembab. So macam untuk orang kulit kering macam abang, abang sikit gila pakai sunscreen ni. Abang memang peminat physical sunscreen, cuma satu masalah abang ialah bila abang pakai physical sunscreen, kulit muka abang rasa lebih kering daripada biasa. Tapi sunscreen daripada XSY ni tak buatkan muka abang rasa terlampau kering. Okay, bagi abang acceptable. Abang tak rasa macam abang perlu tambah hydration kat muka abang untuk pakai sunscreen ni. Abang tak pernah buat macam tu. Sebab abang pakai ni, abang rasa okay je. Dari segi white cast, ada tak nampak? Mungkin sebab kulit abang tak berapa gelap, tak nampak sangat white cast. Dia ada sikit warna putih-putih tu, tapi bagi abang tak ketara. Kalau abang keluar macam ni, muka macam ni, macam abang sebagai seorang lelaki keluar kan, orang tengok muka abang, tak adalah diorang rasa macam, eh dia pakai bedak, eh pakai bedak. Tak ada rasa macam tu. So kalau korang lelaki, korang tak perlu risau pun. Mungkin kalau korang jenis kulit gelap, abang tak pasti. Sebab abang tak boleh test, sebab abang kulit abang tak berapa gelap. Tapi apa yang abang nampak pada muka abang, white cast dia tu macam tak ada, hampir tak ada. Lately, abang memang sangat suka pakai sunscreen ni, okay? Sebab abang dapat hati, ya Allah, sangat-sangat senang pakai sunscreen ni. Sangat-sangat senang nak blend. Almost perfect. Hampir-hampir sempurna. Hampir-hampir jadi sunscreen yang abang cari-cari selama ni, okay? Cuma satu benda abang tak suka ialah dia begini. Nak kena buka-buka ni. Hello, leceh. So, kalau korang dah follow abang lama, mesti korang tahu apa sunscreen favourite abang, kan? Tadang! Blue Ray Sunscreen daripada MAC Cream ni. Oh, ya Allah, tolong. Apa tak tahu macam mana nak cakap. Tapi sukanya abang pada sunscreen ni. Gila-gila suka benda ni. Dan banyak gila abang recommend pada kawan-kawan abang kat luar sana. Terutamanya yang ada masalah kulit berminyak. Sepanjang tahun lepas, ini memang sunscreen favorite abang. So, apa yang abang perasan bila pakai sunscreen daripada XSY ni ialah dia hampir sama. Hampir sama. Dari segi texture, dari segi finishing dia, MAC Prime ni punya white cast ada lebih sikit. Kesan putih-putih yang dia tinggal kat muka tu banyak sikit daripada XSY ni. Finishing dia bagi abang, sunscreen XSY ni lagi rasa lembab kat muka. Dua-dua buat muka rasa kesat. Cuma of course bahan dalam dua-dua benda ni berbeza. Yang ni lagi banyak gila bahan yang berhasiat dalam ni. Dua-dua gunakan UV filter yang sama, zinc oxide dan juga titanium dioxide. Tapi dari segi harga, yang MAC Prime punya ni 70ml, harga dia RM89. XSY ni dia 50g dan harga dia RM60. So siapa menang? Bagi abang lebih kurang sama je harga dia, cuma saiz dia lah beza sikit kan. Yang ni 70ml, yang ni 50ml. Dan dua-dua sunscreen ni ada sifat water resistant sikit, okay? Dia bukan waterproof, okay? Dia bukan waterproof tapi dia water resistant. Dia masih kalis air sedikit. Kalis air ke nama dia? Tak tahulah. Dia masih kalis air sedikit tapi tak sekuat macam waterproof, okay? Lama-lama kena air, dia memang akan luntur juga. Especially kalau kita dekat Malaysia ni, kita berpeluh-peluh kat luar tu kan, memang dia akan luntur juga. Tapi sekarang ni, kalau korang suruh abang pilih antara dua sunscreen ni, maafkan abang sayang. Awak terlalu baik untuk abang. Yes, abang akan pilih XSY punya sunscreen ni. Satu sebab utama dia ialah sebab MAC Prime ni dah susah gila nak cari kat Malaysia ni, okay? Dulu ada jual dekat Shopee Masha Beauty, memang diorang ada jual benda ni, senang nak cari, okay? Tapi sekarang diorang dah tak bawa masuk dah. So nak beli bukan main susah lagi. Lepas tu harga dia okay, so sebabkan tu abang malas nak fikir panjang. Sebab bagi abang, dua-dua ni hampir sama. Abang akan beralih arah. Yeah, so yes, tu beza antara sunscreen daripada XSY dan juga MAC Prime ni. Abang tak tahu kenapa abang tiba-tiba keluarkan MAC Prime ni. Abang rasa sebab abang dapat jangka kot, korang mesti akan tanya, abang, abang XSY ke MAC Prime tu lagi bagus bang? So sebelum korang tanya, abang aku jawab siap-siap. Okay, so masa untuk giveaway. Giveaway ni abang jalankan di Facebook. So kalau korang tengok ni kat YouTube, pergi kat Facebook abang untuk sertai giveaway ni, okay? Abang nak pilih 20 orang. Setiap seorang daripada korang akan menang Black Tea Mask Pack daripada iMish. Mudah sangat caranya tipah. Korang cuma perlu like video ni dan share video ni. Lagi banyak korang share, lagi tinggi harapan korang kot. Dan kalau rajin, tulis kat ruangan komen korang suka pakai physical sunscreen ke chemical sunscreen. So yes, tu dia complete no stress physical sunscreen daripada XSY ni. Pengalaman abang so far pakai sunscreen daripada XSY ni memang bagus. Abang sukakan texture dia, abang sukakan finishing dia, abang suka feeling yang dia bagi pada muka abang. Dan of course abang akan continue pakai sampai habis. So siapa antara korang kat luar sana yang boleh pakai sunscreen ni? Kalau korang ada kulit berminyak, XSY ni contoh physical sunscreen yang sangat bagus, korang boleh cuba. Kalau korang ada kulit sensitif,
Of course, korang tak boleh pakai kena sunscreen kan, ni Abang dah cakap banyak kali dah. Dan ingredient-ingredient dalam AZSY ni banyak gila yang bagus untuk orang kulit sensitif, terutamanya dia punya magur. Dan yang ketiga, orang yang ada masalah muka tengah berjerawat, korang boleh pakai sunscreen ni sebab dia tak akan irritate lagi jerawat-jerawat muka korang, tak akan terukkan lagi jerawat muka korang tu. Dia ada banyak bahan-bahan dalam ni yang bagi hydration, yang lembabkan muka. So kalau korang berminat nak cuba sunscreen baru daripada AZSY ni, sekali lagi Abang akan letakkan link dekat ruangan description tu. Korang tekan je link kat bawah tu, nanti dia akan pergi ke Shopee, okay? Dekat kedai Shopee yang boleh dipercayai, iaitu Shopee Marsha Beauty. Itu saja Abang nak sampaikan hari ini. Abang harap video hari ini membantu sikit korang untuk buat pilihan kat luar sana. Jumpa lagi dalam video akan datang. Terima kasih semua. Bye.